Tidak di sekolah ada tuh. Tidak di sekolah ada tuh. Hei, apaan ini berdiri 7.000 diamond? Hei, mati apa? Hei, dia 1, 2, 3, 4. Wow. Woi, ada apa lagi? Lo. Kari tu memang hero dia gila sikit ke? Nak charge pun, ya ke? Okay. Dia memang hyper ke kalau kari tu? Kari tu dia boleh jaga boleh. Lane boleh. Kenapa gelap ni? Nak charge pun tak apa lah next time lah. Tapi buatlah Discord. Nanti boleh saya invite masuk Discord. Okay Sofia. Baling gempok lah. Baling gempok Madi. I've been waiting for too long. Go lah, main dah, patah. Jangan. Tak invite lo. Tak ada skin tak? Ya, aku nak tengok skin. Tak payah. I've been waiting for too long. Malu weh, tak ada skin. I've been waiting for. Aku pakai skin elite ni je lah. Pakai yo, warna hijau siut. Ye, jijik je, benda apa ni? Apa dia? Ha? Geng AP lah, AP. Sebelah lagi patah. Lagi. Oh, ni. Tak cukup. Epic lah, main epic lah patah. Mana ada orang main epic? Tadi, Aldous dah epic. Lela dah epic. Ha? Tau. Terus beli. RM4. Mana RM4? Duh. Boleh. Pakai top up. Weh Dan. Shima tak nampak kan? Tak. Shima? Hello Shima. Aduh. Masuk ni tadi ni kalau masuk double ni tak gentle. Kau keluar kau masuk balik baca bismillah. Mesti ada. Sekejap aku tengok ada ni tak. Kena beli tali lepas tak? Ha. Bukan diamond bos. Patah beli diamond hilang bos. Dia kata aku beli tuan lepas lah. Nice. Samira, adik Samira. Hai. Apa dia? Aku beli tuan light. Oh, kau beli tuan light. Patutlah tu tadi. Astaga, patut tadi tu boleh claim. Oh, ya ke? Kenapa kau beli tuan light tak? Kau beli apa-apa ringgit tuan light tu? Habis tak? Aku beli ni lah. Kau saat tekan tu, kau rasa patah. Aku beli ni lah. Ya ke? Kau cuba tekan sekali tak? Toilet kat mana? Yang tadi ni. Mana? Yang mana toilet? Yang tadi kau boleh claim tu lah. Sesil aku. Aku rasa macam aku nampak dia tak tekan toilet. Tak tahu aku. Kau tekan sekali patah sekali. Pahal tekan tengok. 500 Simon tu kan? Tak. 500 tu. Saya terus tekan pakai. Get 65 dok ni kan? Ha, jangan tekan aku tekan benda yang pelik-pelik pula ni. Tak ada. Ni eh 500 diamond eh? Aduh tak, cepat tak. Sekejap lagi Shima berapa kan? Jam. Kena. Ya. Lambat sikit ni. Your purchase was successful. Tunggu kot. Mana ada apa-apa ni? Tak ada apa-apa lah. Mana ada apa-apa? Tak ada apa-apa. Mana ada apa-apa? Bila masa beli? Ha? Tekan carry tadi. Carry tadi? Skin epic ada dua tau. Saya tengok satu lagi. Satu lagi tak boleh beli? Tak boleh beli. Itu limited event. Cepat tak? Ni ambil apa-apa. Boleh Ani Samira. Ada Discord tak? Ani Samira ada Discord. Kalau nak main perempuan ni masuk Discord. Apa ni? Aku pening ni. Kenapa? Cepat lalu tak? Sampai. Bye. Kau tekan atas tu. Kurang lagi. Ada discount lagi. Tak ada satu. 20. Sama je. Batai tak. Beli tak. Gila discount murah dah tu. Dia di sekarang murah dah tu.
Sombong amat. Tak adalah pula ala dulu lah Discord sekejap. Kalau kau bagi rename card kat aku pun paling gepak atas cerita. Main tournament FFLS ke? Saya tak main. Saya tak power guys. Mana dia rename card tadi? Hah? Bawah. Bawah lagi bawah. Atas. Duduk atas. Atas ke bawah ni? Tu gambar tu. Ni. Tu dengan gambar roket tu yang patah beli tu. Gambar roket tu. Tu. Tu berapa dia dapat sampai ke kode. Pakai confirm. Aduh. Mana Mia? Mia Kifaroh. Mana Mia? Ini Leslie. Tu Mia atas. Tu. Ya tu. Oi, wih lawa tau. Special link tadi patah beli. Berapa aku beli tadi? It was at this moment that he knew. He fucked up. Wey, apa hal ni pada 7000 diamond? Woi. Apa 7000 apa dia ada pula ni? Wise. Betul ke tak? Woi, sumpah. Ini magic apa ni? Ini magic apa tak? Kenapa boleh ada 7000 diamond? Bang. Kau tak nak beli ke apa ni? Woi, tak. Kau beli apa tak kau tengok receipt balik tak kita invoice tak? Eh, sumpah tak kita tengok invoice tak. Tak, aku rasa memang rezeki. Dia suruh batal tak lah tak. Rezeki kau lah butuh masa sayang kau dia bagi kau rezeki yang kau jenis tak. Ya, tak. Tak, facecam kau kali ke tengah tak? Tak pun tak, masa kau tekan setting tu lama sangat. Ada orang ambil kau punya server punya ID tau. Ada orang ambil cuba, orang bagi. Pun boleh jadi ke? Ada orang bagilah tak. Kau bagi kat kau diamond ni tak? Address ada, viewer kau ada bagi kau diamond ni tak? Abang Muzamil. Abang Muzamil? Sumpah lah Abang Muzamil. Wah, 7000 ni berapa harga ni? Banyak ni tadi. Mantap tu. Mahal duk kotak 7000. Kotak tu berapa? Kau tekan tak? Tekan diamond. Kalau dia beli dekat ML, berapa ratus? I am the moonlight that breaks through the darkness. Lebih kurang macam tu lah. Bang, janganlah jadi bang. Abang ni buat saya nangis lah bang. Tak tahu kalau Abang Muzamil beli kat Koda, tak tahu berapa Koda dia murah sikit. Dia punya tak tahu lah tu. Tu SN ada tu nama ke? Dah menang lagi. Diorang dah menang. Dah tukin. Nak kau lagu apa? Tak. Kasi impian kau awak besar terus kan? Apa dia? Boleh. Kau kasi. Tapi bukan saya tanya. Saya tak tahu apa-apa. Tak apa. Kita makan. Memang tak baca. Makan. Kita opening luar satu. Ya kan tu patah rugi patah. Yang tu rugi. Serius rugi. Jadi dia guna yang kupon tu. Ni lah. Okay guys lah. Tekat dah gentle. Aku dah ready ni tau. Aku ready lah. Hei! Nope. Dapat. Tak. Kenapa? Hilang. Tak ada. Apa ni? Okay, go form. Lepas tu tekan. Tu. Total reward tu. Tak. Apa ni? Ni apa ni? Dia suruh apa tadi? Speed total 100 dekat apa tu? Tengok. Dia dekat ni dekat showcase. Yang tas tu. Sebelah dia. Ni kena tekan lagi 2 kali tak baru dapat. Tak cepat lah. Jangan kita tolak dua-dua tengok mana dia guna diamond tak. Mati apa? Dah. Dapat ni. Dapat border. Terkejut aku tak. Border. Tukar border. Lu tahu lagi? Dah. Bunga. Boleh tolong tanya patah boleh? Patah pun tak tahu apa. Mana? Tu yang tadi YSS tu. Atas sekali. Shop. Okey. Tak. Aku kira sampai 3 waktu aku tekan Total reward. Apalah. Okey. Aku tak boleh kau tekan paling gepok ni. Okey. Aku okey. Okey. 1. 2. 3. Tekan. Dapat ni. Alamak. Apa ni? Serius. Boom. Wah, dapat hero, dapat balik. Dapat skin. Miskin balik. Skin balik. Skin balik. Ni skin balik ni.
Oh, dapat tu 150 tu, dapat 150. Tak banyak pun guna diamond tu. So, confirm ah, confirm. Confirm. Okay, claim dulu. Tak ada. Oh, tak ada. Okay. Baik. Ini mesti dapat tadi dia bagi pin tu. Okay, siapa nak tekan sekarang? Aku pula lagi. Okay, baca ayat. Cuma. Cepat baik. Aku. Go. Abeja. Saya ni memang minta tolong, tapi saya tak tahu tu sponsor sikit. Okay, kena. Gerai, aku dah baca dah. Boom! Lapan! Oh, dapat grok. Ui, dapat ni tak? Dapat skin. Setiap kali tekan dapat skin, sedap. Memang abang lapan-lapan lah. Dia nak bagi hit. Ni apa? Ini, macam achievement dah 40 skin. Okey. Tak banyak pun guna demo, tak banyak tu lah pun pau. Okay. Ada lagi dekat nari. Tah, ni lagi sikit je ni tah. Ha? Ada lagi sikit okay. Ini patah ni tacu saya patah. Ha? Ada ini okey, tacu dia sampai 10 lah. 1 2 sampai 3 dah 10. Okay. Dah lah kira lembab. Okey, 1 2 3. Boom! Boom! Jadi kedel dia tah. Lapa-lapa pun sambil! Woi! Apa ni? Nana. Saya ni memang nak cari di PUBG Mobile untuk saya masuk. Saya tak tahu. Ni Nana apa ni? Ini Joey. Oh, dapat hero build. Dapat lagi. Banyak ni. Apa? Ni banyak apa ni? Ini hero. Dia bagi hero dengan skin percuma Okay, lagi. So, ini confirm dapat ni? Ini confirm dapat. Kau datang. Ini kau patah. Ini bagi patah lah. Tak apa. Bagi seorang lagi. Abang Muzamil lah. Kira lah Abang Muzamil kat WhatsApp. Bagi Abang Muzamil kira lah. Buka lah Abang Muzamil. Bagi voice note Abang Muzamil. Saya tolong kira-kira Abang Muzamil. Bagi voice note kat saya Abang Muzamil. Saya. Oi, Cacu oi. Abang Muzamil, voice note. Tournament apa tak? Tournament dah habis dah. Dah menang dah game. Voice note. Abang Muzamil, 1, 2, 3. Voice note. Aduh. Abang Muzamil, kenapa lah apa? Tak ayah pula. Apa? Voice note sikit. Sikit je. Saya nak masuk team STP pun boleh. 1, 2, 3. Gaming. Korang boleh cinta. Tadi dia tak. Tak tahu. Kok? Abang Muzamil! 1, 2, 3 je Abang Muzamil! Alah Abang Muzamil, voice note sikit je. Kamal Abang Muzamil! Let's go Abang Muzamil! Abang Muzamil! Satu sikit lagi! Boleh ni. Sekejap, tunggu Abang Muzamil. Dia tengah minum air. Nak bagi suara dia sedap sikit. Okay. Ini kalilah! Abang Muzamil! Oh, dia dah recording audio. Korang jangan lupa tekan button like, button share, geng. Button like, button share, guys. Button like, share. Okay. Patutnya dekat double diamond tadi. Tak apalah. Okay. 1, 2, 3. Dah 1, 2, 3 dah kira. Dah dapat ke dia? Kau sorok dah. Dia layak MPL dah ke? Tak tahu. Kena masuk qualifier. Wow! Sekejap lah. Okay, dah boleh try one by one dengan Mak D lah. Tapi masalahnya Abang Zomi kata patutnya double sini dia kata. Dia bekeh ke habis? Ni nak tekan mana? Unlock 5 kali ni? Dayalah ni. Ini mahal duk siri aku nak tipu. Ni 9K tu. Ini 9K. Curious. Paling serius lah. Mungkin 6 Naruto terjatuh kat lah. Notify hadir dan pergi. Serius sama Ahmad Sabri. Tapi Abang Muzamil kata suruh kat sini. Tak apa, kita tukar dah. Tak apa, Tommy. Tak boleh tekan. Hilang. Hilang. Oh. Sampai skin Granger terus. Apa ni? Skin Granger. Masman. Oh, dia pun nak pergi kerja. Wow. Dapat lagi. Everlasting. Gila ke fuck? Oh, banyak skin ni tak? Ni apa? Sicilion tak? Sicilion. Wow. Boy, dapat lagi. Oh.
Serius ah, power skill dia bagi ni. Ni apa ni apa ni apa? Tegril, tegril. Ah, awas cute. Polis balas awak sebab tegril. Awak oh, buaya. Ni, eh, ni, saya ni, tak buaya. Ni tegril le. Ah, ah tegril. Ui. Dah cukup dah sekali je. Dah cukup. Habis dah dah. Ada. Ada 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 ada. Ya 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 ya. Mem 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 mem. Bilik ni. Emot emot emot.